Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang kepada para penonton channel YouTube Digi Pendidik Digital MY. Jadi pada hari ini kita akan mengadakan webinar yang ke-18 untuk fasa yang ketiga bertarikh 11 hari bulan 4 2020 20 yang bermula pukul 2.30 petang dan dijangkakan habis pada pukul 3.30 petang. Okay jadi uh, sementara itu saya nak uh, tengok di live chat kalau ada viewer-viewer atau para penonton boleh say hi jawab salam saya. Uh, okay ada ni saya nampak. Hello everyone, good afternoon, ya good afternoon semua. Assalamualaikum, uh, saya jawab juga dekat dalam live chat ni ya. Okay jadi uh, pada petang ini, tajuk webinar kita adalah PGSM iaitu Persatuan Guru STEM Malaysia Pemangkin Profesionalisme Guru sebelum kita pergi lebih jauh uh, mungkin saya boleh sound chat dengan cikgu Suhaili Hello cikgu Suhaili hello cikgu Suhaili uh, saya rasa boleh nampak kan uh, gambar cikgu Suhaili di live chat eh sorry di live YouTube Ya, Cik Soeli boleh berikan, berikan salam. Hello, Cik Soeli. Oh, nice Nice blue di sana. Ya, dengar-dengar. Okey, dengar. Okey, good, cantik. Okay, jadi saya boleh Okey, good. Sebelum saya menyerahkan kepada Cikgu Suhailly saya ada beberapa peringatan mesra Okey, jika terdapat sebarang pertanyaan Toki cam Okey, boleh Cikgu. Okey, boleh Jika terdapat sebarang pertanyaan boleh diajukan di ruangan YouTube live chat live chat Okey, saya akan uh, menjawab beberapa soalan ataupun ada soalan diajukan dalam chat dari semasa ke semasa Host YouTube juga akan jawab di dalam ruangan chat Okey bagi sesi Q&A juga akan dibuka pada 10 minit terakhir dan ini permohonan penting yang pertama yang seperti yang saya beritahu dekat dalam grup telegram Encik Egu Get Certified Insya Allah sijil penyertaan akan disediakan okay, link akan diberikan pada 15 minit sebelum akhir sesi ha, cuma peringatan saya kepada anda semua sijil penyertaan ini tidak uh, link sigil tidak uh, tidak boleh dikongsikan di mana-mana group ataupun jangan bocorkan sebab kita hanya akan siarkan di dalam ruangan chat dan kod webinar ini akan disiarkan melalui screen sahaja. Nah, ini peringatan untuk kita semua. Okay, dan juga nanti akan ada juga pengapetan yang kedua yang akan disampaikan oleh Encik Gus Ali iaitu pengurusi PGSM. Okay. Jadi okay, akhir sesi webinar ini, peserta akan dapat yang pertama mengenali Persatuan Guru STEM Malaysia iaitu PGSM yang kedua dapat mengetahui program-program PGSM untuk para pelajar dan juga guru di Malaysia dan juga yang ketua, yang ketiga mengetahui manfaat PJSM kepada pendidikan di Malaysia. Okay. Tanpa membuang masa, saya menjemput uh, Cikgu Nur Sohaili bin Ali, pengerusi Persatuan Guru STEM Malaysia untuk menyambung webinar kita pada petang ini. Kita silakan cikgu. Terima kasih kerana menonton! Ya yeah. Okay Slow sikit sana Ya yeah, dengar Okay dengar-dengar Saya pun nampak sikit saya Okay Minta maaf lah live ni memang Okay Okay sementara kita menunggu uh, Cikgu Suhaili Okay berdasarkan uh, skrin yang telah dipaparkan dalam uh, YouTube channel ni cikgu-cikgu boleh tengok berita uh, Biodata Pengurusi PJSM iaitu Cikgu Suhaili دلوقتي شايل ايه؟ Putus-putus lah. Okay. Okay, okay. Boleh Cik Usuli teruskan? Hello. Ah, hello. Dengar, dengar. Ya, yeah, dia. Okay, Cik Usuli boleh teruskan. Boleh boleh ini dah macam kat angka selepas ni line tak berapa clear dah uh, ni. Apa a je saja <laughs> kan. Ya cikgu boleh teruskan itu. Okey assalamualaikum dan salam sejahtera semua sahabat-sahabat sekalian. Di Jepun tim uh, CG untuk si untuk guru-guru terutama sekali dalam aspek stem uh, saya kongsi sikit tentang Dah saya sekali. Main di Hello Cik Shelly. Online di rumah Cik Shelly tak pun clear. Ya? Jadi uh, saya sambung. Jadi Cikgu Suhaili merupakan pembengkak ijazah sarjana MBA di Universiti Teknikal Malaysia Melaka pada tahun 2011. Uh, beliau mengambil diploma pendekat sains di Maktab Perguruan Batu Rakit yang sekarang dikenali IPG Campus Namizan di uh, di Terengganu tahun 2006. Beliau juga merupakan pemegang ijazah sarjana muda kepujian daripada USM, Universiti Sains Malaysia pada tahun Uh, sebelum beliau menjadi guru, beliau merupakan test engineer di ST ST Microelectronics MUA tahun 1999 sehingga 2003. Beliau juga merupakan uh, jurulatih utama inovasi MARA dan merupakan pengerusi Persatuan Guru STEM Malaysia yang berdaftar. Beliau juga uh, sebelum menjadi pengurusi PGSM, beliau adalah pengurusi dalam program Global Eye STEM Camp to SIGISC 2017 hingga 2019 dan uh, antara yang beliau nak lakukan nak uh, mempatenkan produk tong sampah antimonit dalam IMAI IPO dan juga merupakan pemilik copyright program Global Eyelid STEM Camp. Okay, so Shirley masih sana? Minta maaf betul. Uh, daripada IPG Campus satu, Razli Ismail minta maaf okay, saya Ismail Ali. Lain di sana tak berapa okey. Saya cuba call Cikgu Suhaili dahulu. Ave sebentar. Dah cik Sally.

ini adalah uh, sebelum kita mendapatkan panggilan daripada Cik Suhaili ini adalah beberapa penlibatan Cik Suhaili di peringkat nasional dan juga di peringkat antarabangsa jadi penlibatan bidang inovasi dan peringkat, uh, di peringkat nasional dan Cikgu Suhaili terlibat adalah Malaysia Technology Expo Majlis uh, Reka Bentuk Malaysia dan juga beliau terlibat dalam pertandingan Anugerah Hijau Negeri Melaka dan juga pertandingan Petro Science Show Competition. Okay, di peringkat antarabangsa pada bermula pada tahun 2009 beliau terlibat dengan International Sustainable World Energy Engineering dan juga Environment Project Olympiad di Texas US di uh, Amsterdam terlibat dengan International Environment dan Science Project Olympiad okay, di Azerbaijan tahun 2010 terlibat dengan International Environment Project Olympiad juga Okay, pada tahun 2011, beliau terlibat dengan di Slovakia iaitu program Expo Science International. Pada tahun 2012, uh, dengan program International Exhibition for Young Inverters di Bangkok, Thailand. Okay, semua kebanyak, uh, kesemua program yang beliau terlibat ini, beliau bawa juga bersama dengan pelajar beliau. Pada tahun 2013, terlibat dengan Expo Science International Abu Dhabi dan tahun, uh, tahun yang tahun yang sama di New York US dibuat dengan program Genius Olympic International Competition. Saya, saya masih lagi tak dapat hubungi Cikgu Suhaili. Saya sambung juga dengan sejarah macam mana tertubuhnya dengan Persatuan Guru Stem Malaysia. Okay, untuk pengetahuan semua, walaupun saya sebagai admin uh, CGC dan dia boleh dekat anda pada hari ini, saya juga merupakan ahli PJSM uh, Saya terlibat dengan program PJSM pada, ta pada tahun 2000, 2018 so, Jadi, uh, dalam persatuan uh, guru STEM Malaysia ini Bukan hanya untuk guru-guru yang berkaitan dengan sains, matematik, engineering, teknologi tak saya, saya merupakan guru bahasa Melayu. Saya mengajar bahasa Melayu di sekolah saya. tapi saya juga terlibat dengan PJSM. Maksudnya di sini, sesiapa sahaja guru walaupun tak kira bidang macam mana sekalipun, bidang apa sekalipun masih lagi boleh terlibat dengan PJSM iaitu Persatuan Guru Setia Malaysia. Okey nak online on. Okey on. Cikgu saya Okey dah dah. Okey dah dah. Dah jampi sikit tadi. Okay, good, good. Ha, takkan saya berhenti <laughs> pula lagi. Okay, ah, uh, okay, okay. cikgu nak terus sambung dengan sejarah ke? Atau macam mana? Ah, uh, Boleh juga. Okay, boleh cikgu terus okay. dengan sejarah perubahan PSM sebab cikgu sekali lebih tahu macam mana sejarahnya. Okay. okay, silakan cikgu sekali. Okay. Tak maaf banyak. Eh. Okay, terima kasih cikgu nakib. Minta maaf kepada yang lain-lain sebab lain ni tak berapa clear. Okay, sebenarnya sejarah ni bermula pada tahun 2018 uh, memandangkan saya pun memang banyak terlibat dan involved dengan pelbagai aktiviti apa ni Uh, projek-projek inovasi dalam dan luar negara semenjak daripada awal tahun 2000 lagi so bila kita pergi mengatakan tempat ni kita merasakan kita akan sampai satu uh, level di mana macam dah malas sikit lah nak masuk-masuk event sebab benda ni semua sama je mana masuk-masuk pertandingan semua sama-sama je hadiah-hadiah dia -hadiah lebih kurang sama pengaturan dia uh, apa ni pengurusan pertandingan semua sama je saya bisa fikir balik saya rasa kena sampai satu level lain di mana bukan kita join event tu tapi kita sendiri yang organise event tu bukan orang lain lain yang organize cikgu-cikgu kita sendiri yang boleh organize event tu sebab bila kita pergi tempat luar kita banyak spend duit kat orang luar so macam mana kita nak create event dekat tempat kita di mana orang luar pula boleh masuk tempat negara kita dan uh, spend duit orang di negara kita itulah agendanya tapi bila nampak saya terpandang ada satu grup uh, Telegram ada STEM Leisure di persitu Aa, saya pernah masuk grup tu dan saya perhatikan dalam grup tu memang campur-campur lah sebenarnya Bukan, saya rasa bukan semua cikgu dalam tu, campur-campur semuanya Itu yang ter ter terdetik di hati saya untuk tubuhkan persatuan guru STEM ni hanya untuk guru-guru sahaja saya rasa Sebab saya, kita pun tahu cikgu kita ada lebih kurang 400,000 lebih kan dan campur macam-macam aliran Tapi saya rasa memandangkan sebab STEM ni adalah satu agenda negara, saya rasa kena ada hala satu hala tujuan jelas lah di awal penubuhan uh, Persatuan Guru Stanim ni pun bila kita search-search pun memang tak ada persatuan yang betul-betul official berdaftar di bawah ROS lah. So atas semangat yang kuat, uh, saya pun pergilah uh, ke pejabat pertubuhan dan sebagainya lah buat buat, buat ni. banyak urusan lah sebenarnya. Banyak sangat urusan sebenarnya nak buat satu pertubuhan yang sah ni. Dan akhirnya Allah permudahkan segalanya dan akhirnya tertubuhlah Persatuan Guru Malaysia pada 16 April 2018. Walaupun kita pun tak tahu apa hal tujuannya, bilangan ahli pun kita pun tak tahu siapa yang nak join, tapi saya masa tu saya sangat yakinlah dengan diri bahawa uh, persatuan ini akan akan nilah akan berjaya dan akan dapat membantu guru-guru uh, yang lain dalam mengembangkan Aspek-aspek yang berkaitan dengan STEM lah. So, saya rasa nak tubuhkan suatu persatuan ni memang dia kena ada ialah pengalaman yang luas sebab ini bukan kecil-kecil punya. Walaupun saya memang seorang guru MRSM tetapi kebanyakan yang join kesatuan ni adalah guru-guru kementerian tapi tak apa kita tak kisah apa apa saja pun bahagian kita aliran apa pun yang penting kita ada matlamat yang sama untuk meningkatkan profesionalisme guru lah dan kita harap juga persatuan guru STEM Malaysia ni nanti suatu ni nanti dapat menjadi salah satu pemangkin kepada peningkatan profesionalisme guru di Malaysia lah so akhirnya um, pejam celik pejam celik dah nak hampir 2 tahun lah sebab memang kita dalam perancangan pada 16 April yang lalu kita nak buat uh, AGM tapi sebab PKP ni dan wabak COVID-19 ni kita terpaksa tangguhkan jugalah kerana dua tahun permulaan ni adalah uh, bagaimana kita nak uh, menstabiliskan persatuan ni sebenarnya so ni adalah visi uh, PJSM okay, memupuk pendidikan pintar ni lebih kepada guru lah sebenarnya sebab kita ada pelbagai lapisan guru, guru muda, uh, guru sederhana muda guru yang berumur sikit, uh, guru yang ialah dan pencen pun ada ya. Itu semua guru lah sampai ke kita akhir hayat pun orang panggil kita guru lah. Tak kisahlah kita nak menyumbang macam mana pun tapi perbetulkan modal insan yang yang baik tu harapnya adalah sedikit sumbangan daripada PJSM tu. Dan misi kami ialah untuk for sure lah untuk inspirasi tentang bidang STEM ni lah. Tapi untuk makluman cikgu-cikgu semua, perjuangan PJSM bukan hanya berkisar tentang uh, empat aspek tersebut saja. Kita ada banyak khusus-khusus ataupun bengkel-bengkel yang mana guru-guru daripada aliran yang lain pun boleh join sebenarnya. As long as dia ada minat dan dia ada uh, sesuatu yang dia nak capai. Dan kebanyakan program dan bengkel yang PJSM buat adalah terlalu murah kosnya sebenarnya. Memang bukan sesuatu yang mustahil tapi boleh dilaksanakan. Tapi kena ada network yang kuatlah. Contohnya kami pernah buat program 3 hari 2 malam hanya dengan bayaran RM100 sahaja. Perancangan untuk program yang akan datang yang terkenal disebabkan oleh COVID-19 contohnya seperti Carnival Jomstam untuk 3 hari 2 malam hanya RM60 sahaja. Memang orang fikir memang tak boleh nak buat tapi sebenarnya kita boleh buat sebenarnya. Kita bukan nak cari untung apa-apa. Yang penting ilmu tu dapat disampaikan kepada guru-guru. Okay, next Nakib cuba tengok. Next slide. Ini matlamat kita, uh, mempunyai ke, keberkesanan guru berkaitan STEM melalui pengembangan jaringan. Ini sangat penting, lah, sangat penting. Kita tak boleh create satu organisasi yang hanya stand alone sahaja tanpa hubungan dengan pihak-pihak luar. STEM adalah satu agenda negara dan ianya dia perlu diterajui oleh pelbagai pihak lah sebenarnya. Kita ada banyak STEM-STEM players di luar so kita dengan adanya PSM kita berharap agar ia menjadi satu platform gabungan uh, semua penggiat-penggiat STEM negara lah integrasi STEM di setiap sekolah uh, pendekatan yang digunakan dalam pembelajaran STEM ni bukan hanya untuk subjek-subjek tertentu saja sebenarnya contohnya penggunaan um, digital e-learning dan sebagainya boleh diterapkan juga untuk mengajar subjek-subjek yang biasa dan itu adalah bentuk teknologi sebenarnya pengajarannya boleh diintegrasikan ke dalam semua subjek-subjek yang lain kerjasama stand dengan anggota rangkaian ini kita memang ada rangkaian-rangkaian kita daripada peringkat industrial partnership dan juga uh, IPT punya partnership walaupun belum sampai 2 tahun tapi jaringan kita uh, sangat-sangat besar lah dan kita bukan hanya bermain di Lembah Kelang tetapi kita mempunyai rangkaian di seluruh negara uh, manfaat dan meningkatkan kalian so memang disebabkan oleh kita adalah satu persatuan maka confirmlah manfaat harus diberi kepada ahli-ahli. So ahli-ahli kita setakat ni uh, hampir mencapai seribu orang dan berbagai aktiviti sedang dirancang sama ada di luar PKP ataupun semasa PKP dan juga selepas PKP. Nanti kita sharekan nanti. Tonggak agenda STEM negara sebab kita sebenarnya nak membuat kesedaranlah dan memasarkan bagaimana ada setengah-setengah cikgu yang tak tahu tentang penubuhan persatuan guru STEM Malaysia uh, ini sebenarnya atas minat dan uh, kesedaran diri sendiri sebenarnya kita kita tak ada pasangan nak paksa-paksa orang join uh, jangan terperanjat uh, yuran persatuan guru STEM Malaysia ni adalah sangat rendah berbanding dengan uh, yuran kad uh, Royalty MyDin eh? Royalty MyDin mungkin setahun RM12 kalau lima tahun dah RM60 kan tapi ini Yuran adalah seumur hidup dengan hanya nilai RM50 sahaja. Ada ahli-ahli yang mendapat manfaat beribu-ribu ringgit daripada khusus-khusus uh, dan uh, pelbagai tawaran yang diberi oleh Persatuan SEM walaupun hanya membayar RM50. Dan nilai-nilai kita adalah berdasarkan kepada enam nilai tersebut itu passionate eh orang yang guru-guru yang passionate dengan apa yang dia nak buat inspirational nurturing teamwork awareness responsibility ini adalah nilai-nilai pintar dalam persatuan Okay next okey uh, memandangkan ini ada sebuah organisasi yang sah di sisi undang-undang kita perlu mempunyai struktur organisasi yang jelaslah kerana sebelum kita menubuhkan suatu persatuan ni dia kena ada satu perlembagaan banyak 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 perkara yang perlu diberi kepada Ros sebenarnya bagi menubuhkan persatuan ini sebenarnya. So kita mempunyai 13 AJK induk sebenarnya daripada pengerusi, timbalan pengerusi, naib pengerusi, setiausaha, naib setiausaha, bendahari, naib bendahari dan 6 AJK induk. Dan kita juga telah melebarluaskan a uh, kepada setiap negeri di mana setiap negeri pun ada dia punya uh, dia punya pasukan masing-masing setiap negeri lah memandangkan ini adalah dua tahun pertama mungkin ini belum lagi secara official selepas ni ini adalah seperti yang saya kata tadi ini adalah penubuhan dari segi platform asasnya dulu dan saya saya yakin dan percaya asasnya telah kukuh dan sekarang kita nak membuat sesuatu, membuat sesuatu catatan yang lebih utuh lah di mana semuanya adalah secara official, tiada lagi yang background apa ni dasar-dasarnya lagi sudah di, dikukuhkan cuma semua kita dah ada dah network kita pun semua dah lengkap, semua kita nak gerakkan kepada suatu jaringan yang lebih luas lah, uh, seterusnya adalah tentang jaringan ya uh, yeah. Nakib, next Nakib Okey, ini adalah rakan-rakan strategik yang telah kita bina lah sikit-sikit daripada tak ada langsung kepada banyak sangat banyak sebenarnya rakan-rakan partnership yang sebab saya yakin bila kita ada suatu pertubuhan yang sah macam ni everything will be official lah so ramai rakan-rakan strategik daripada industri-industri yang sangat ingin bekerjasama dengan kita sebab oh, walaupun uh, ahlinya tak ramai tetapi jaringan kepada ataupun network kepada rakan-rakan guru daripada pelbagai negeri dan lapisan sangat-sangat Uh, kita boleh sampai lah. maksud kita boleh sampaikan uh, jaringan di antara industri dengan guru-guru tu sebab kita seolah macam uh, medium di pertengahan walaupun kita ramai rakan-rakan yang lain daripada ialah daripada grup-grup yang lain mereka semua sama ala tujuannya untuk meningkatkan problem guru kita adalah hanya sebahagian sahaja mungkin ada pertubuhan lain yang dan dah lama dalam inbox ni tapi tak apa kita memang kita hala tujuh kita semua sama saja cuma mungkin kita berbeza kereta apinya tapi kita ada network-network dengan industrial partnership kita ada juga dengan IPTA collaborators banyak juga kita membuat program-program bersama IPTA IPT ya. -IPT, daripada sampai Sabah Sarawak even Kelantan pun ada Johor dan banyak lagi sebenarnya untuk malam, malam kita baru tak sampai 2 tahun kita baru setahun lebih saja beroperasi dalam era pendidikan negara dan lebih dalam bidang STEM sebenarnya banyak lagi sebenarnya jalan yang perlu kita tempuh banyak lagi onak ranjam yang perlu kita harungi untuk sama-sama kita tingkatkan profesional guru sebab seperti yang saya pernah berbual dengan uh, kita punya ketua uh, bahagian pusat setiap negara, Dr. Ihsan, dia kata Kementerian pun tak boleh nak cover semua sekali Kementerian pun tak boleh nak ajar, nak bagi train, nak, nak buat transfer knowledge dan sebagainya Pada semua cikgu di seluruh Malaysia, memang tak boleh Mereka memang mengharapkan badan-badan uh, tertentu, orangsia tertentu untuk sama-sama sokong dan bantu KPM untuk meningkatkan personal guru. Mana-mana yang ada, memang mereka akan support. Kita juga ada international partnership, terutama sekali dengan Microsoft yang telah banyak membantu kita dan atas keyakinan Microsoft dengan Persatuan Ilang, mereka lah antara penyumbang utama kepada pergerakan uh, uh, PGSM sebenarnya. So memang kita sangat berterima kasih kepada sebab hubungan kita dengan Microsoft sangat kuat lah. So sama juga kita ada hubungan dengan MILSET, satu pertubuhan di peringkat antarabangsa Yang menganjurkan pelbagai pertandingan uh, di luar negara, MILSET, and Asian Foundation Dan memang kita disupport oleh KPM terutama sekali daripada pusat STEM negara Okay next Okay next part ni saya akan sharekan tentang event-event uh, yang telah berlangsung lah uh, Sebenarnya banyak uh, cerita-cerita dan di diary ni daripada uh, Facebook sebenarnya Tapi saya sharekan lah dengan kawan-kawan sekalian kita akan tengok beberapa program-program yang -program telah yang telah dijalankan gambar-gambar yang cikgu Sally akan sharekan okay, Cik Sally boleh share sikit Cik Sally untuk paparkan gambar-gambar tersebut Ya baik-baik saya, saya sharekan Seronok sebenarnya berada dalam persatuan ni, cikgu-cikgu dia sangat sporting lah kata. sangat positif lah Okay, nampak semua? Okey, ini uh, program pertama lah. Sebab penubuhan MPSM pada bulan April, okay, kita set up, set up, ni, buat, buka current account dan sebagainya apa semua dah well established baru kita buat program. Ini program pertama kami dengan UPM sebenarnya. Program penerapan nilai-nilai STEM, pengukuhan nilai, -nilai STEM kong dengan orang-orang asli lah di Muazzam Shah sebenarnya ni. Kalau tengok tu Julai ya, bulan Julai 2018 tu. Okay, minta maaf Cikgu Suhaili, uh, screen yeah. belum share lagi. Ha, ah, cikgu Salin saya duduk skrin. Oh, okey. Buka dulu dia boleh isteri Dah dah share ke? Ha, ah, belum lagi. Kena apa? Ha, ah, dekat bawah. Kas skrin dia. Sabar eh? Sementara tu, sementara tunggu Cikgu Sali. Okey, sudah. Hello Cikgu Sali. Okey ni, yang pertama ni. Nampak tak? Okey. Nampak, nampak. Okey, ni ni program pertama lah kami dengan uh, UPM eh. Ha, ni program pertama lah. Memang seronok lah sebenarnya program ni. UPM jemput kami untuk buat program dengan uh, sekolah bulu nipis di Muazzam Shah tentang STEM juga ni. Sekolah ni sangat hebat kerana dia punya kepintarannya adalah tentang uh, chess sebenarnya. Semua pelajar dia pandai mm -hmm. main chess. So ini tentang hackathon pun. Ini pun sebenarnya sebab kita, ni semua sebab network lah. So bila kita ada persatuan ni, industri-industri uh, akan cari kita and then tawarkanlah banyak-banyak peluang tentang STEM dan sebagainya ini tentang hackathon yang dianjurkan oleh TM, Tree education ini tentang hackathon juga, so cikgu-cikgu ni sebenarnya bukan datang daripada satu negeri sebenarnya, kita offer hello cikgu, cikgu. Sorry. rasa so, Cik Suhali sekali lagi mungkin terputus. Ya, okay, uh, apa Cik cuba kongsikan adalah gambar-gambar program yang telah berlangsung sebelum ini pada, pada tahun 2017, 18, 2019. Okay, jadi program-program ni memang uh, melibatkan universiti, syarikat-syarikat yang lain dan juga, juga melibatkan pusat STEM negara. Okay. Uh, saya akan sharekan juga Melalui skrin saya, dan macam seperti yang saya beritahu awak tadi, uh, saya adalah guru yang mengajar bahasa Melayu, uh, tapi saya juga terlibat, uh, terlibat dengan program-program PJSM -program sebab uh, PJSM juga memberi uh, memberikan memberikan DBJPT untuk guru-guru dan juga pelajar untuk join. Maksudnya dia Uh, contoh kalau kita fikir kena buat apa guru bahasa Melayu nak join, apa guru seni ataupun guru-guru uh, bidang yang lain nak join yang tak ada kaitan dengan STEM. Tapi sebenarnya kita kena berfikir positif bahawa STEM ni melibatkan semua. Sebab banyak program-program di bawah di bawah PJSM antara program yang hebat berkaitan dengan Microsoft, berkaitan dengan Google dan juga sebagainya yang beri peluang kepada guru-guru untuk belajar sesuatu. Ha, uh, mekir seperti yang cikgu Suhali ceritakan tadi, uh, Mekir-mekir ini memberi peluang kepada kami untuk belajar sesuatu yang baru dan juga uh, expose dengan pelbagai teknik-teknik untuk di aplikasi yang PDPC. Okay. Uh, antara aktiviti akan datang yang akan diajukan oleh PSM yang pertama kalau skrin yang cikgu tengok ni adalah pembangunan website PSM di mana ada pengurusan portal program khusus dan juga portal keahlian yang kedua adalah pembangunan master apps bersama UTEM Okay, nanti akan ada juga saya tunjukkan slide macam mana apa itu Master Apps iaitu okay, dia adalah One Stop Education Resources bermula daripada tahun 1 sehingga dah tekat kelima. Okay, yang ketiga adalah PSME learning Master and Consultant di mana ini adalah Long Life Learning Sharing Platform. Okay, yang keempat adalah Carnival Jump Stamp. Dalam Carnival ini melibatkan uh, beberapa uh, aktiviti iaitu teaching and learning conference, STEM low cost competition, Best to Green Competition and Fast and tourist uh, Championship. Okay, keempat empat aktiviti ini berlangsung dalam masa seminggu. Sepatutnya akan berlangsung uh, pada uh, minggu lepas tapi disebabkan PKP ini akan ditangguhkan pada masa yang lain dan juga ini adalah uh, akan melibatkan juga sepatutnya hari inilah akan ada mesyuarat agung ataupun AGM PGSM yang pertama setelah ditubuhkan tapi dia akan dianjurkan uh, pada masa yang lain Okay dan yang kelima adalah DISC IPT 2020 yang akan melibatkan lebih daripada 35 IPT di seluruh negara Okay sebenarnya DISC IPT ini sebelum-sebelum ini ya, di mana cikgu saya sebagai pengurusi atau pengandung dengan kerjasama daripada UPM dan juga uh, telah membesarkan, melebarkan uh, jaringan bersama dengan UKM dan juga uh, Unit 10 pada tahun lepas iaitu 2019 di mana program ini uh, dapat memberi manfaat kepada para pelajar untuk mereka belajar bersama pensyarah-pensyarah di Universiti, UKM, UNITEN dan juga UPM uh, dan uh, mereka belajar dan mereka dapat membuat apps uh, sorry, membuat uh, apa produk yang berkaitan dengan STEM Okay ini iklan-iklan uh, yang sepatutnya dianjurkan pada minggu lepas tapi akan ditanggungkan pada tarikh yang lain iaitu yang pertama di sebelah kiri hujung iaitu National STEM Low Cost part innovation competition Hello, you know, T.K. Soeili Okay, okay I'm back Tak apa Tak apa, tak apa Okay so, jadi, um, Sunis so boleh Okay Okay yang bahagian yang program-program ni banyak sebenarnya dalam Facebook sebenarnya So rakan-rakan uh, lain boleh lah tengok kat Facebook sebenarnya banyak sebenarnya agenda-agenda dan program telah kita buat So yang ini adalah aktiviti atau program yang akan datang sebenarnya perancangan untuk uh, mengadakan Carnival Jump Stamp ni Dah daripada tahun lepas lagi sebenarnya tapi mungkin sebab uh, semua dah rancang sebenarnya dan memang dah plan dan tarikh-tarikh ya, tapi sebab ada isu tentang COVID-19 tu sebab tu kita tunda pada suatu tarikh yang akan dimaklumkan kemudian lah. So just to mention dalam Carnival stand ni memang dah ada ramai peserta yang akan join sebenarnya dan inilah antara empat pertandingan yang kita akan plan sebenarnya dalam Carnival stand dan ianya pasti akan dilakukan lah. Yang pertama tentang National STEM Low Cost tu, bagaimana kita um, untuk mengumpulkan guru-guru yang telah menghasilkan pelbagai alat bantu mengajar dan bahan bantu mengajar, especially yang menggunakan low cost lah, kos-kos uh, bahan-bahan yang murah, yang mungkin harganya murah ataupun barang-barang yang terpakai with Uh, something yang waste lah daripada buang-buang saja Buat something yang boleh membantu anak-anak murid kita lah Waste to green pertandingan uh, STEM low cost tadi adalah untuk guru-guru sebenarnya Guru-guru sahaja eh uh, Maksudnya bukan pelajar lah Waste to green untuk pelajar Fast and Furious untuk pelajar Dan juga National Teaching and Learning Conference ni pun untuk uh, guru So dua untuk guru dan dua untuk pelajar sebab rata-ratanya bila kita masuk pertandingan, kadang cikgu saja bawa pelajar. So pelajar masuk pertandingan, cikgu just guru pengiring saja. Tetapi melalui pendekatan Carnival John Stem ni, uh, cikgu masuk pertandingan, dapat hadiah, dapat sijil mungkin. Pelajar dia pun masuk pertandingan dan mungkin dapat hadiah dan sijil sekali. So dua-dua dapat. So tak adalah kita hanya sebagai guru pengiring sahajalah. Sebab itu kita um, orang kata apa bersungguh sangatlah untuk mengadakan program ni walaupun pada awalnya ialah macam pening juga sebenarnya nak organize empat dalam satu sebenarnya tapi sebenarnya kita bila kita pecah-pecahkan uh, tugasan ni kepada ahli-ahli kumpulan yang lain senang sebenarnya mudah sebenarnya sebab proses penganjuran suatu pertandingan sebenarnya sama aja sebenarnya cuma kalau kita nak buat banyak event kita kena gunakan banyak team tu je sajalah sama juga lah nak pergi jauh kena duit banyak lah kan nak pergi dekat duit sikit je lah macam tu lah okay next nakib Ha, ni yang terbaru tadi, okay, ni tak apa-apa, ni, ni pun terangkan tentang tadi kalau John stand ni so kita menggalakkan sangatlah cikgu-cikgu untuk join dan yurannya sangat-sangat murahlah dibandingkan dengan yang di luar seperti yang cakap tadi, RM60 untuk 3 hari 2 malam tu uh, adalah macam penginapan kita tak boleh nak cover lah sebab pelajar pelajar universiti masih ada lagi tapi makan minum t-shirt semua kita boleh coverkan semua sekali okay next Okey, ni ada satu uh, akan datang ni pun sebenarnya dah mula dah sebenarnya. Kita dah tiga tahun sebenarnya menganjurkan pertandingan Global Elite STEM Camp dan dua tahun International STEM Olympiad. Global Elite STEM Camp ni adalah hasil daripada, ialah ni pun berdasarkan kepada pengalaman sebenarnya. Banyak bawa, bawa pelajar ke pertandingan dan kita rasai sendiri kesusahan pelajar untuk mengendalikan suatu eksperimen dan projek di, di IPT lah especially lah. So memang sangat susahlah sebenarnya kita nak buat linkkan pelajar dengan IPT. Cikgu-cikgu sendiri kena keluar daripada sekolah, tinggal kelas, nak suruh budak. Yalah, macam itulah. So berdasarkan pada pengalaman-pengalaman tu maka kita sebenarnya kita create satu network sebenarnya di antara pelajar dan pesyarah. Maksudnya cikgu tak adalah lagi nak kena keluar sekolah, nak pergi mengadap uh, mengadap pesyarah, mengadap eksperimen sebenarnya. Semuanya on pelajar lah. So pendek kata untuk tahun sebenarnya kita dah rancang. No. Ha, cikgu hello. Cikgu Sally, uh. Uh, sebab uh, boleh saya interrupt tak? Ya? maaf ya. Eh uh, apa boleh? Eh eh ada ada beberapa soalan daripada guru-guru di live chat. Uh, mungkin saya boleh bacakan dan cikgu soali cikgu saya terangkan juga lebih terangkan lebih lanjut sikit contohnya. Ada okay. uh, soalan yang kata di Kuching, di Kuching tak ada program ke? Di Kuching uh, ataupun di Sabah, di Sarawak ke ataupun di negeri lain ni tak ada program yang khusus ke? Ah uh, mungkin cikgu boleh terangkan uh, apa macam perkongsian dengan universiti universiti di setiap negeri. Oh, okay, okay, baik-baik. Sebenarnya memang setiap negeri kita memang dah ada dah uh, dia punya tim untuk persatuan ni sebenarnya. Tapi sebabkan collaborationnya kita banyak di Lembah Kelang, so pendek kata contohnya macam di Sabah pun kita dah banyak buat program, contohnya program uh, Future Research Asian program. Tapi lebih kepada uh, yang berkaitan dengan Microsoft lah. Sebab sebenarnya kita ada dah network dengan Unimas, sebenarnya dengan UMS, network kita sudah ada. Cumanya kita sedang dalam proses untuk perbincangan di antara IPT dan juga tim BGSM negeri untuk kita build uh, sesuatu kursus atau program. Tapi yang penting uh, biasanya uh, memang maklumat-maklumat tu semua kita siarkan dalam di kalangan guru-guru persatuan sahaja sebenarnya. Cuma kalau kita ada macam kekosongan dan kita nak jemput cikgu-cikgu yang bukan ahli baru kita keluarkan sebenarnya sebab itu cikgu-cikgu uh, sekalian jangan rasa rugi lah nak jadi ahli sebab sebenarnya in the future banyak sangat program yang kita boleh tawarkan sebenarnya contoh Sabah Sarawak sebuah negeri-negeri yang besar macam ni memang pergerakannya memang sangat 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 jauh lah pergerakannya tapi sebenarnya bila kita dah ada tim di setiap negeri tu sebenarnya kita empowerkan persatuan di peringkat negeri untuk terus bekerja sama dengan setiap IPT itu sebenarnya. Sebab uh, insyaallah kita akan teruskan agenda-agenda agenda dengan IPT sebenarnya. Sebenarnya banyak program di IPT yang boleh kita collaborate dengan cikgu-cikgu sebenarnya. Even okay, ada saya program di, even ada program di Semenanjung, cikgu-cikgu Sabah Sarawak pun ada yang datanglah sebab kita tahu kekangan buat program di Sabah Sarawak tu memang agak mencabar sebenarnya. maksudnya uh, apa program, -program? memang uh, macam saya saya, saya, saya tahun lepas ada buat di Sibu, sebab center kan kalau di Sarawak, di Sibu dan uh, semua rakan-rakan guru daripada, dari, utara dari, dari sampai selatan di Sarawak tu sangat okay, betul, di Sibu, dia kalau di nah, kalau di balu Pina balu betul, maksudnya DSM ni ada di setiap negeri dan uh, yeah. nanti saya akan sharekan juga uh, pengurusi-pengurusi setiap cawangan negeri uh, jadi uh, cikgu ataupun pelajar setiap pelajar boleh berhubung dengan pengurusi-pengurusi cawangan negeri ni untuk mendapatkan info yeah. lanjut Terima cikgu? Ya yeah, ya yeah, betul betul betul. Ya okey saya tambah lagi. Okay okay, so okay so Sebenarnya kita sebab ialah memandangkan kita pun baru setahun lebih so jaringan tu memang dah ada tapi belum kuat tu saja. Cuma dia je bila kita dia nak last bila bila kita nak organize uh, event di antara contohnya guru dan juga IPT ni memang uh, Ia bukan sesuatu yang, yang man, nampak macam mudah lah sebenarnya Dia, dia ada proses-proses tertentu lah Sama juga dia kalau kita nak organize apa-apa event pun di peringkat negeri Mahupun di peringkat kebangsaan Dia memang ada proses-proses tertentu lah Dia memang kena ada teamwork yang kuat di peringkat negeri dan kebangsaan Untuk, untuk set up sesuatu event sebenarnya dia, dia bukan kerja satu kerja yang mudah biasanya perancangan kita dalam 3 4 tahun 3 4 bulan baru kita kita rancang sebelum event tu berlaku sebenarnya kalau event peringkat kebangsaan lagilah 6-7 bulan sebelum event tu kita dah plan awal sebenarnya. Biasa kalau peringkat negeri sebab kita tahu cikgu-cikgu hanya boleh keluar kalau ada surat daripada JPN ataupun KPM kan. So pindah kata banyak proses contohnya macam bila kita dah buat collaboration dengan IPT and then dia dah bersetuju kita tetapkan tarikh, kita cari crowd, kita offer cikgu-cikgu join and then kita hantar surat pelepasan surat untuk pelepasan ke JPN, KPM dan seterusnya. Jadi sebulan sebelum event tu everything dah set up, everything dah clear dah semuanya surat menyurat semua dah banyak-banyak sebenarnya proses tu nak kena buat tapi proses tu kita semua dah tahu dah so memang kita hanya tunggu masa untuk kita buat sesuatu lah untuk cikgu -cik semua ya yeah, ya yeah, tu je Okay, aa uh, okey jadi aa uh, apa, selain selepas tu apa lagi aa uh, macam contohnya kalau ada, ada soalan daripada satu seorang guru ni Yes, Okey, ada dapat satu soalan, Apa beza PSM dengan persatuan guru yang lain? contohnya dengan PSM yang berdaftar. Ah ha, boleh tak cikgu bagi beza? Saya rasa tak ada beza tapi apa pandangan cikgu? Ah ha, pada pandangan saya lah, mana-mana uh, institusi pendidikan ataupun uh, industrial industry industri, industri punya players kalau dia nak collaborate dengan sesuatu, dia nak dia nak collaborate dengan sesuatu yang sah di sisi undang-undang lah maksud dia Dia kena contohnya macam kena ada official letter, kena ada surat yang betul-betul ada letterhead Sesuatu organisasi yang sah lah So pendekatan tu benda tu akan jadi sesuatu yang official di peringkat mereka Contohnya bila kita kolaborasi dengan IPT, pesyarah-pesyarah tu Dia ialah pesyarah dia ada kredit-kredit uh, yang dia perlu syarilah kan, point-point dan sebagainya Dia nak sesuatu organisasi yang official macam tu So kalau kita dia buat CSR dan sebagainya dia nak yang, nak yang official yang memang orang kata memang laku lah kira orang macam tu. Sebab tu kalau kita nak buat sesuatu event ataupun sesuatu persatuan biarlah sesuatu yang sah lah. Maksudnya yang berdaftar, yang ada current account dan sebagainya. Memang kita memang macam PJSM sendiri memang ada current account. Bila ada current account bila berpersatuan ni memang kena kutip yuran di kalangan ahli. Untuk maklumat semua, yuran-yuran uh, ahli semua sehingga kini langsung tidak dipakai ya. Sebab apa? Sebab setiap kali kita buat event, kita berkolaborasi dengan pelbagai pihak sebenarnya. So kita ada cara bagaimana untuk kita mengurangkan kos penganjuran dalam masa lama setakat ni memang kita tak usik langsung sebenarnya yuran-yuran ahli-ahli sebenarnya. Kita gunakan um, pelbagai pihak yang lain sahaja untuk cover kita dan juga yuran-yuran penyertaan sebenarnya. So far Alhamdulillah kita boleh maintain dengan pelbagai program dan aktiviti duit-duit uh, apa ni ahli-ahli semua tak ada usik sehingga sekarang pun kita memang ada banyak lagi lebihan duit-duit yang mungkin boleh kita buat untuk program-program akan datang sebenarnya so itulah sebenarnya uh, kelebihan yang ada bila kita ada sesuatu organisasi yang sah di sisi undang-undang dan uh, ada lagi beberapa ada soalan lagi uh, adakah surat siaran berkaitan dengan program tentang pertandingan apa semua ni akan dikeluarkan kepada pihak sekolah maksudnya melalui siapa sebabkan so, akan kita nak keluar daripada sekolah kalau aktiviti tu berlangsung pada waktu sekolah dia macam mana cara dia cikgu Ya, yeah, kita kita sebenarnya ada pengalaman lah bila mana kadang-kadang tu universiti menganjurkan suatu program dia menjemput guru-guru. Memang guru-guru boleh pergi tapi cikgu-cikgu ni biasalah terikat dengan ialah dengan undang-undang sekolah so memang dia perlukan surat untuk surat panggilan ke surat keluar ke surat jemputan dan sebagainya bila mana kita pandang isu ini so kita pun macam kita kena ada sesuatu yang kita ada network lah kita kena ada network dengan KPM contohnya bahagian BKK pusat stand negara proses pengendalian pro, uh, program sesuatu program ni memang ambil masa contohnya macam saya cakap tadi bila dah dapat kerap nama-nama cikgu-cikgu yang mendaftar untuk sesuatu kursus atau program tu akan kita hantar ke KPM lebih kurang 2-3 bulan sebelum event tu sebenarnya dan daripada situ nanti kita akan ada Lines dengan pegawai-pegawai di pusat setiap negara Dan contohnya macam BKK dan sebagainya Dan mereka lah yang akan keluarkan Surat endorse daripada KPM yang mana surat itu mempunyai nama-nama cikgu yang telah didaftarkan untuk sesuatu kursus dan bahan ini telah akan diberikan kepada semua pengarah-pengarah JPN, JPN turun ke PP dan sebagainya. Memang kita kita faham bila surat tu nak sampai ke sekolah memang lambat. Sebab tu kadang-kadang kita dapatkan fail tu Dan kita bagi direct kepada sekolah. Itu pun semuanya bergantung kepada pengampusan untuk memberi pelepasan lah. Tapi saya yakin dan percaya kalau ilmu tu dituntut pastinya akan disebarluaskan kepada murid-murid balik lah. Proses tu memang kita aware lah sebenarnya. Kita tak boleh buat program satu bulan punya program baru nak bagi nama hantar nama cash Memang tak boleh sebenarnya, memang tak boleh Kita panjang-panjang sebenarnya proses tu sebenarnya Lebih kurang 2-3 bulan sebelum event Memang kita banyak berurusan dengan pihak-pihak KPM Saya rasa jelas penjelasan Cik So dan ada satu lagi soalan yeah. uh, Sebelum kita pergi next uh, slide uh, Adakah persatuan STEM di sekolah ini berasingan atau di bawah persatuan sains dan matematik? Oh tidak, kami Persatuan Guru STEM Malaysia ni adalah NGO sebenarnya. Bila kata NGO ni ia iyanya tidak bernaung di man, di bawah mana-mana kementerian dan sebagainya. Eh, kita stand alone, kita NGO seperti seperti juga NGO-NGO yang ada di luar sana. Cuma kita NGO yang hanya disertai oleh guru sahaja yang memang fokusnya kepada STEM dan pelbagai aspek-aspek peningkatan keilmuan guru-guru yang lain sebenarnya. So pendek kata persatuan-persatuan STEM di sekolah sebenarnya bukan di bawah persatuan guru STEM tetapi mereka boleh bekerjasama dengan kita untuk menghasilkan sesuatu yang lebih berimpak tinggi kepada sekolah sebenarnya. Kita banyak event-event dan agenda-agenda lain yang boleh disokong oleh industrial partnership kita sebenarnya. Dan kita sebenarnya ada banyak saluran-saluran yayasan-yayasan di luar sana yang memang memerlukan ngo uh, uh, NGO seperti PGSM untuk menggerakkan ialah kewangan-kewangan CSR mereka sebenarnya. So bila kita katakan persatuan-persatuan STEM di sekolah ni bergabung semuanya, kita memang boleh buat sesuatu yang wow. Hmm. Terima kasih Cikgu uh, Salih kita sambung dengan apa. Uh, Cikgu boleh terangkan berkaitan dengan uh, JISC 2020 dan apa dengan master apps yang akan di launch Okey macam GIC tu terpaksa kita tangguhkan sebab memang setakat ni kita dah bernetwork dengan lebih daripada 30 IPT dan IPTS di seluruh negara. Mereka pun dah aware tentang ni. Kita pun sebenarnya dah keluarkan link-link Google Form dan juga form sebenarnya untuk supaya penyertaan tu di, kita ialah siapa-siapa nak jual penyertaan tu sebenarnya. Dan kita cover lebih daripada 300 bidang STEM sebenarnya. Maksudnya bidang STEM maksudnya bidang-bidang yang ditawarkan oleh pensyarah-pensyarah di universiti-universiti tersebut. Banyak sebenarnya bidang ni tak terus kata saya bidang Banyak sangat bidang sebenarnya Yang mana bidang-bidang ni Akan dipilih oleh pelajar Untuk membuat Projek penyelidikan mereka sebenarnya Pilih kata mereka boleh pilih Bidang yang mereka minat Untuk mereka develop diorang punya research skill Di IPT yang mungkin dekat Dengan rumah mereka sebenarnya Sebab sebelum ni GIC Dibuat di UPM UKM dan UNITEN So pilih kata Pelajar-pelajar daripada Jauh-jauh Kelantan Tengah tu terpaksa datang di UPM Tetapi kini tidak lagi Mereka boleh buat di UMT Pelajar di tengah tu Boleh buat UMT Maksudnya kita gerakkan IPT IPT di seluruh negara untuk bantu pelajar-pelajar ni kembangkan bakat mereka mereka dalam penghasilan projek-projek uh, research sebenarnya. Tapi sebenarnya ini, ini telah di KIB sebab isu Covid. Master pula kita melihat kepada mas masalah di mana pelbagai bahan-bahan bantu mengajar telah berbetebaran ya, ber di social media oleh guru-guru yang membuat. Memang guru-guru kita memang sangat hebat sebenarnya. Banyak bahan-bahan sebenarnya. Tapi macam saya sendiri saya dan anak kalau saya kata saya nak bahan untuk contohnya darjah lima Memang susah sebenarnya saya nak cari kat mana nak maksudnya dia Telegram grup social media ni bila orang sesuatu guru seseorang guru dah share dia akan berlapis-lapis-lapis berlapis, dah sekali hilang. So Master ni uh, ada kerjasama Persatuan Guru Se-Malaysia dengan unit dengan UTem sebenarnya. So UTem akan bangunkan apps ni di mana dalam apps ni adalah apps yang yang orang kata bila kita tekan apps ni saja kita terus boleh fokus apa bahan yang kita nak mengikut level dan tingkatan so perkongsian-perkongsian bahan-bahan cikgu di social media ni kita akan cuba integratekan dalam apps ni kira macam one stop uh, educational resources lah macam tu so ini uh, yang tadi yang dah lima tadi tu kan so ini adalah antara program yang akan datang juga uh, macam 6 ni kita kita faham situasi cikgu sekarang ni ada cikgu luar bandar ada cikgu dah ya, tengah bandar ada cikgu di uh, sekolah plasma penuh macam-macam dan kemudahan-kemudahan yang dirasai oleh cikgu-cikgu di setiap sekolah ni berbeza-beza ada yang banyak sangat kemudahannya ada yang tak terpakai kemudahannya dan ada juga yang kurang sangat kemudahannya so kita nak berkolaborasi lah dengan guru-guru yang mempunyai kepakaran dan idea-idea dan yang yang hebat-hebat dalam fizik ni untuk bagaimana kita uh, generate kita create satu kotak yang mempunyai pelbagai uh, bahan bantu mengajar yang orang kata pun sangat mudah diperoleh dalam masa sama dapat mengajar tentang sesuatu konten konten fizik tu lah. Kita mulakan dengan fizik dahulu lah. Di mana contohnya cikgu tu mengajar tingkat empat so dia ada satu kotak, kotak tu kotak besar lah. Dalam kotak tu ada banyak bahan-bahan yang yang simple yang mana kita boleh create satu bentuk uh, interesting punya engagement dengan pelajar lah ini kita fokuskan kepada sekolah-sekolah luar bandar lah macam sekolah orang asli dan sebagainya lah so di samping ada uh, kemudahan-kemudahan yang diberikan oleh kerajaan dan sebagainya uh, kita ada something yang simple yang budak minat untuk belajar yang mana mereka boleh guna juga dan buat juga di rumah masing-masing supaya ilmu tu sampai sebenarnya sebab kita faham kekangan cikgu, itulah uh, projek tentang My Physics Magic Box tu lah ini dibantu oleh persyarat daripada uh, UPM dan juga uh, UPSI Nombor tujuh Microsoft Office 360 ni sebenarnya last year kita dapat lebih kurang 45,000 USD sebenarnya untuk uh, run program uh, future research Asian fisheries and uh, FRA tapi kali ni kita nak minta kita nak mohon dengan uh, Microsoft dengan, Melalui Benefit consciousness ni banyak 50k untuk kita buat 365 sebab kita bila kita dah ada kita punya uh, domain sendiri tu kita ada account-account dengan Microsoft ni kita boleh deploy sebanyak lebihkan 2 juta account sebenarnya kepada guru-guru dan sebagainya tapi dalam Microsoft ni kita ada banyak apps-apps yang mungkin cikgu-cikgu tak tahu sebenarnya so kita pun sebenarnya sebenarnya ni dah, kita dah running dah tiga center eh, so, daripada Sabah, Sarawak dan Semenanjung untuk kita train cikgu-cikgu ni tentang 365 dan datanya semua dat dan, dan dananya semuanya datang daripada Badability Courses satu badan yang men mengendalikan tentang dana-dana uh, company-company yang besar di seluruh dunia itu nombor tujuh lah insya Allah kalau kita dapat gerak tu kita akan uh, deploykan lagi 365 knowledge ni kepada semua cikgu-cikgu lah sebab sebenarnya bagus sebenarnya yang 365 ni. Okey nombor 8 ni STEM Center ni sama yang macam tadi. Kalau cikgu-cikgu tu ada persatuan uh, guru sains dan matematik, kita nak create STEM Center by state lah. Yang mana kita akan uh, train cont contohnya macam STEM agent di setiap negeri. Okey dan ini disokong oleh industrial partnership kita lah. Contohnya macam kita akan di STEM Center ni kita akan create uh, maths and science corner kita ada uh, industrial partner kita yang memang Uh, bagi soalan contohnya macam kangaroo mats, kancil, Science dan sebagainya di mana mereka keluarkan latihan-latihan dan sebagainya so melalui hubungan network ni kita akan gerakkan STEM Center bersama dengan industrial partner kita lah supaya mat dan science tu ialah di, dapat dihidupkan lah di setiap negeri lah memang kita kena ada pilot semua tak ada masalah nak cari sekolah saya rasa kita tak ada masalah sebab kita banyak sekolah-sekolah yang boleh ditawarkan oleh ahli-ahli daripada ialah luar bandar, tengah bandar dan sebagainya Sembilan ni sangat menarik ya cikgu-cikgu kita baru first time itu tu, kita berlokasi dengan MedStack MedStack ni, um, dia banyak sebenarnya cawangan bahagian MedStack ni dan satu satu bahagian adalah tentang bagaimana mereka nak integrasikan uh, sains, teknologi, industri lah so mereka telah memanggil kita, sebenarnya kita pun dah dah dipanggil untuk berbunyi dengan mereka, banyak um, uh, agenda yang kita telah bincangkan dengan mereka, mereka pun memang ada dana tentang STEM dan mereka memang mencari persatuan-persatuan uh, especially yang NGO-NGO lah seperti PJSM untuk bagaimana dia nak menggunakan dana MESTEC dalam bidang STEM ni untuk sampai terus kepada guru lah pendek kata macam tu lah so antara yang kita telah buat adalah lawatan khas lah guru-guru ke ketujuh agensi MESTEC. saya pun rasa ialah kita tengok gambar pun ialah walaupun saya tak dapat pergi memang sangat best lah memang sangat best kita pergi kepada lab-lab yang mana memang tak boleh di dimasuki oleh orang-orang biasa lah belajar pun lagi susah lah. So cikgu-cikgu ni selama 30 lebih saya bulan 12 tahun lepas dia beri peluang eksklusif lah orang kata masuk di kawasan-kawasan yang memang khas lah orang kata mama-mama yang hebat-hebat lah Mastek punya makmal ni, sebab tu dengan adanya hubungan dengan Mastek ni mungkin kita akan rancang pada masa akan datang selepas mungkin tamatnya PKP ni rancangan secara berkala lah, lawatan secara berkala lah untuk cikgu-cikgu yang nak join, nak rasa feel dia kan kita tak adalah rasa macam terkongkong hanya dengan peralatan-peralatan yang ada di makmal sekolah-sekolah uh, biasa so boleh kita buka minda betapa hebatnya negara kita dengan fasiliti yang ada so, dan yang ke sepuluh adalah STEM Tool ni, ini pun sama Uh, kita pun sama juga nak buat stand tour especially kepada industri-industri kita lah rakan-rakan partnership industri-industri contohnya contohnya macam contoh company yang pernah saya kerja dulu ST Microelectronic bagaimana dia, dia membuat uh, semiconductor IC lawatan kat situ lawatan ke uh, banyak banyak tempat lah ya. kilang buat kereta Honda dan sebagainya itu dalaman lah kita semua kita boleh rancang sebenarnya sebab itu kita kita kalau kalau ada satu badan persatuan macam ni sangat mudahlah untuk kita boleh berkorporasi dengan pihak luar termasuk juga lawatan ke luar negara yang baru-baru itu kita pergi ada beberapa orang cikgu kita buat lawatan STEM di Shenzhen, China so nanti kita akan cuba buat juga di negara-negara yang sekitar kita nanti lah itu semua dalam perancangan lah Ya Zakeed Okay, uh, sebelum uh, ada beberapa soalan daripada apa, para penonton kita Ya yeah. uh. Yang pertama, adakah semua peringkat pelajar boleh menyertai program yang dianjurkan oleh PSM? Uh, ya yeah, memang, uh, sebenarnya kita buka uh, kalau sebarang pertandingan pun, sebarang kursus kalau melibatkan pelajar pun memang kita buka daripada sekolah rendah sehinggalah sekolah menengah. Hmm. Yeah, uh, ada soalan daripada, soalan daripada Cikgu Leong, uh, kalau mohon kelulusan KPM, murid boleh apa, uh, penyertaan murid dan pelajar itu boleh dikira dalam uh, markah PA, PAJSK ke dia? Ah, ya, ya memang. Sebenarnya macam markah PAJSK itu memang sepatutnya memang dapat kelulusan daripada KPM dahulu sebenarnya. Dan peringkat sama ada peringkat negeri, peringkat daerah, peringkat kebangsaan ini saja bergantung kepada laporan yang diberi selepas daripada sesuatu event itu dibuat lah sebenarnya. Apa-apa pun sebarang event yang kita nak buat memang kena dapat kelulusan daripada KPM. Maksudnya apa-apa program yang dibuat oleh PSM dan di uh, diluluskan oleh KPM, apa-apa sahaja CJ dikeluarkan akan boleh dikira untuk mata kredit kurikulum. Ya betul. Okay, dah ada satu soalan uh, daripada Encik Gubat untuk tahun 2020. Ada adakah perancangan untuk program STEM di peringkat sekolah rendah? Ya, yeah, memandangkan persatuan ini memang khusus kepada guru sebenarnya. Hmm, bagi saya lah, kalau kita buat suatu program untuk pelajar, ininya akan hanya uh, mati di pelajar saja. Maksudnya tak dilah nak dikembangkan ke tempat lain lagi. Tetapi kalau kita train cikgu tu, macam contohnya kita train cikgu tu sebagai STEM agent di setiap di sekolah, di setiap daerah contohnya. Contohnya macam contohlah Melaka, kita ada 3 daerah, kita ambil lah 10 orang so cikgu tu yang dapat bantu untuk gerakkan lebih banyak lebih ramai lagi cikgu-cikgu dan lebih ramai lagi pelajar boleh involve so pendekatan kita adalah mm, daripada guru kepada pelajar sebenarnya tapi kalau kita daripada pelajar, saya rasa impact dia long term long term punya impact kurang lah sebenarnya, tapi kita memang akan buat juga program-program yang memang pelajar-pelajar sekolah rendah sekolah menengah pun boleh involve, memang tak ada masalah tak ada satu lagi soalan lagi sebelum dia cakap tentang dengan pelajar berdas menengah. Ada soalan daripada Cikgu Faiz Aziz. Ah uh, beliau menyatakan STEM bagi aliran perdana dan juga sekolah menengah sudah biasa kita dengar. Ada aktiviti juga banyak dilaksanakan. Jadi bagaimana dalam prasekolah? Uh, STEM juga telah diterapkan. Jadi macam mana persatuan GSM boleh membantu dalam kemenjadian murid pra Oh, prasekolah. Prasekolah kita dah mula ke arah untuk uh, melibatkan pelajar-pelajar prasekolah. Even bu bukan setakat prasekolah saja, sebenarnya pelajar-pelajar uh, yang orang kata uh, orang kata pun uh, yang yang kurang upaya lah sekolah-sekolah kurang upaya uh, kita pun ada guru-guru yang terlibat dengan program-program yang dibuat di sana sebenarnya kita sebenarnya kita tak boleh nak buat semua sekali dalam masa yang samalah lah sebenarnya kita kena plan satu persatu sebenarnya sama ada di peringkat negeri maupun di peringkat kebangsaan sebenarnya memang tak ada masalah kita nak libatkan pelajar prasekolah sebenarnya cuma, cuma balik kepada yang asal tadi kita punya agenda kita lebih suka untuk bagi training kepada cikgu dan akhirnya cikgu yang pergi Uh, ke round root untuk train anak-anak muridnya. Masa cikgu daripada uh, perang sekolah sehinggalah pelajar sekolah menengah. Aku boleh? Ya, ya betul. Ya, betul. Okay, hmm, jadi, uh, terima kasih cikgu. Okay, sebelum itu, uh, sebelum cikgu, saya rasa cikgu Suhaili ada berita gembira, ada challenge saya tak pasti daripada PSM betul? Ya, ya betul. Okay, sekejap. Sebelum uh, cikgu Suhaili ada announce, buat announcement tentang challenge PSM, Okay, saya uh, kongsikan kepada uh, para penonton uh, ID telegram pengurusi setiap cawangan pada Selangor, Putrajaya, Negeri Sembilan, Melaka, Johor, Pahang, Terengganu, Kelantan, Perlis, Kedah, Pening, Perak, Sabah dan juga Sarawak Jadi cikgu boleh tengok dekat di hadapan sini cikgu ini Ini adalah uh, pengurusi Cawangan setiap negeri. Ha cik uh, kalau cikgu berada di Sarawak boleh hubungi aa uh, di di Sabah, di Penin dan setiap maksudnya di setiap negeri ni ada wakil ataupun ketua di setiap cawangan. Jadi cikgu, cikgu boleh hubungi untuk mendapatkan uh, info lanjut berkaitan dengan DSM. Sebenarnya Nakib. Ya uh, program-program yang akan yang akan di, dijalankan di peringkat negeri sebenarnya aa uh, apa uh, pengurusan pusat pun akan uh, cover sebenarnya maksudnya bukan cover akan bagikan insentif lah kepada negeri-negeri yang okay. buat pelbagai program di peringkat negeri okay. Okay. Uh, maksud, uh, setiap program tu memang akan ada cover bukan hanya PSM saja tapi lebih sama dengan contoh uh, KSM, Negeri Perak akan bersama dengan universiti dan ada akan yeah. cover KPM tu Ya yeah, betul Net -net network kita memang macam tu Oh okay. Okay, jadi uh, saya rasa boleh cikgu selalu bersedia untuk berita gembira ada KSM STEM Online Challenge, betul? Okay. Okay, ni berita, sedikit berita gembira lah. Eh. Memang hari-hari kita gembira sebenarnya. <laughs> so, berita gembira ni kita akan cuba uh, organiskan satu uh, STEM, PGSM STEM Online Challenge. ya. Eh. Di mana challenge ni adalah berkisar tentang, uh, ni khusus kepada guru-guru lah, guru-guru eh. di luar sana bagaimana untuk kita mengenangkan sesuatu idea yang simple uh, bagaimana ini dapat membantu guru-guru yang lain untuk mengajar anak-anak murid kita secara secara mudah lah, secara yang simple lah benda kata kita kalau boleh tak nak teknologi sangat, okay, macam sekarang ni saya pun banyak slow sikit line sini something yang mana kita, Benda tu boleh dibawa secara berterusan ke ke ke, ke seluruh persok, uh, negara lah pendek kata macam tu. Contohnya kita tahu contohnya kalau cikgu tu mengajar fizik contohnya. Katalah kita boleh himpunkan 50,000 lah cikgu yang mengajar subjek fizik. Dia akan mengajar topik yang sama. Ya, topik daripada KSSM daripada form ya, form 4 sampai form 5 lah KSSM nya topik yang sama saja, saya like konten textbook yang sama juga tetapi pastinya pendekatan mesti berbeza-beza punya even cikgu-cikgu nya pun berbeza-beza dan kemudahan makmal pun for sure memang berbeza-beza mungkin ada idea-idea kreatif cikgu-cikgu ok untuk certain-certain topik dan sebagainya yang mana boleh memudahkan pengajaran dan Penyampaian ilmu kepada pelajar dengan lebih menarik dan ialah mudah difahami. So bila ada yang challenge ni, nanti kita akan sh uh, sharekan tentang uh, challenge ni dalam masa yang terdekat. Dan hadiah-hadiah yang kita akan berikan adalah hadiah-hadiah yang hebat, hebat. Seperti ialah yang apa hadiah, hadiah yang hebat. hebat. <laughs> apa hadiah, -hadiah, apa hadiah, -hadiah a kit-kit robot contohnya kita akan bagi oh, aja daripada drone-drone sebenarnya wow. something sangat yang yeah. boleh trigger mind ialah ya walaupun mungkin cikgu tak pakai anak-anak boleh pakai kan hmm. ya lah. jadi uh, nanti uh, cikgu mungkin boleh kongsikan nanti uh, link apa ataupun iklan berkaitan dengan STEM challenge ini GSM STEM yeah, online apa. challenge di mana di Telegram info GSM betul Ya betul. Okey okey baik. Jadi uh, kepada uh, para penonton untuk dapatkan iklan berkaitan PJSM STEM online challenge ini cikgu-cikgu boleh subscribe di Telegram channel Telegram info PJSM. Okey cikgu, harapan cikgu. Oh so, ni harapan kita lah. Ha, saya saja letak gambar train-train tu sebenarnya. Sebab kita tahu a uh, player-player dalam bidang STEM ni banyak sebenarnya ada yang naik kereta yelah bullet train ada yang naik train ya bullet train uh, mungkin PJSN tu yang kereta yang nombor satu tu belah kiri tu lah kereta, kereta apa train klasik train kan tapi sebenarnya kita berhubungan satu sama lain sebenarnya mungkin channel-channel lain seperti contohnya macam uh, uh, digital classroom contohnya macam EDD contohnya macam kagum dan sebagainya mungkin CJC dan sebagainya kita mempunyai sebenarnya uh, matlamat yang sama sebenarnya Mungkin kereta api kita berbeza-beza tetapi memang kita boleh naik mana-mana kereta api pun betul tak? So harapannya ialah mungkin suatu hari nanti kita dapat bergabung sama kita untuk menghasilkan sesuatu yang lebih besar impaknya. Kalau kita bertindak secara persendiri, contohnya macam kereta api masing-masing, even kalau kita pergi KL pun kita takkan naik LR, train LRT yang sama kita akan bertukar-tukar train kan itu memang masing-masing punya uh, alat tuju lah tetapi tujuannya memang tetap sama dalam kata lain meningkatkan profesional guru itu juga dan memang PJSM bersifat terbuka kepada mana-mana uh, organisasi ataupun industri ataupun mana-mana sajalah company-company yang boleh bekerjasama yang mana impaknya tak lain dan tak bukan adalah untuk guru seterusnya kepada pelajar. Uh, terima kasih kepada cikgu Suhaili Okay, ini ah ini gambar apa cikgu? Ah ini gambar happy happy kami lah. So yalah untuk maklumat semua, Persatuan PJSM ni tak ada gaji. Okey, kita tak diberi gaji sebenarnya. Kan kami pun memang tak pernah pun guna duit ahli-ahli. So tapi kami yalah buat kerja happy-happy je semua. Tengok tu, happy faces semua tu. Ha. Tapi Alhamdulillah lah, so far kita bertindak dengan ialah sikit-sikit lah sebab kami bukan main player. Kami hanya hanyalah segelintir sahaja, hanyalah Entiti yang kecil sahaja dalam Cuba untuk mematabatkan STEM kepada guru-guru lah Gambar ni pula adalah Mesyuarat um, pertama lah Antara educator-educator uh, tinggi di, JB, di Johor Bahru sebenarnya Mereka sangat positif Mereka sangat hebat sebenarnya orang-orang ni Dan mereka disatukan dalam PJSM macam itulah Dan saya frankly speaking sangat berterima kasih Di atas uh, kekuatan dan komitmen yang telah diberikan Kita nampak Malaysia ni tak tahu lah ada setengah orang fikir Malaysia ni besar Tapi bila kita buat PJSM ni, kita rasa macam Malaysia ni kecil je sebenarnya Kerana guru-guru PJSM berada di setiap pelosok nadi pendidik Terima kasih kepada Encik Khusus Haidi Encik uh, Khusus Haidi tunggu sebentar sebab sekarang ini macam seperti saya beritahu pada awal tadi saya Pada hari ni, uh, sijil akan dikeluarkan, sijil pernyataan akan dikeluarkan uh, Yang akan diuruskan oleh PJSM Okey, untuk link CJ kehadiran berkaitan dengan CJ kehadiran adalah di bawah PJSM tetapi dalam sikit itu tantang uh, oleh dua orang, kuat CGC dan juga PJSM. Jadi saya akan release link CJ sekarang. Okey, cikgu boleh tengok di skrin isi kehadiran di link yang telah diberikan uh, uh, admin pendidik digital juga akan kongsikan link CJ di dalam live chat. Jadi saya mohon kepada semua guru supaya ataupun viewers supaya tidak uh, bocorkan link ini supaya kita dapat menjaga integriti kita. Okey, kalau cikgu sudah isi link kehadiran, okey, pautan akan dibuka sehingga pukul 4.30 petang saja ya. Sehingga pukul 4.30 petang dapatkan link di live check dan saya akan kongsikan kod webinar kita pada hari ini iaitu PGSM1104. Jadi kod webinar untuk diisi di dalam Google Form link kehadiran kita pada hari ini adalah PGSM 1104. Okay, jika lah cikgu ada soalan berkaitan dengan sijil, okay, sijil akan diberi dalam tempoh tujuh hari. Okay, saya ulang sekali lagi ya supaya semua para penonton dapat uh, ambil maklum berkaitan dengan sijil. Sijil akan diberikan dalam tempoh tujuh hari. Saya harap dalam masa tujuh hari ini, uh, para penonton yang dah isi link CJ ini dapat uh, bersabar dalam tujuh hari, boleh ambil tempoh bertenang, uh, dengan tempoh bertendang, uh, ambil tempoh bertenang supaya tak ada apa-apa uh, isu berkaitan CJ ini tidak, uh, tidak. berlarutan. Okay, saya uh, isi ke, uh, saya kongsikan sekali lagi link CJ kehadiran. kita boleh tengok di skrin dan pautan akan ditutup pada pukul empat setengah petang, ya, bukan pukul empat pada pukul empat setengah petang. Okay, dan ini adalah kod webinar yang diisi dalam Google Form iaitu PGSM1104. Jadi uh, CJ ini diuruskan oleh pihak PGSM. Apa-apa info berkaitan sijil? iklan yang cikgu, Cik, Cik Sali sebutkan tadi boleh eh uh, saya tengok di channel Telegram info PJSM. Saya rasa tadi uh, admin sudah kongsikan di dalam ruangan live chat. Okay, ini screen uh, link yang berkaitan dengan uh, YouTube channel, JSM pun ada YouTube channel, ada info guru STEM Malaysia. Nah, cikgu boleh dapat cikgu boleh pergi ke Facebook rasmi PSM di sana tadi cikgu Salih sebenarnya nak kongsikan gambar-gambar aktiviti yang telah dijalankan oleh PSM tapi akibat ada uh, masalah teknikal jadi cik cikgu boleh terus pergi ke Facebook rasmi PSM type saja PSM dan memang akan keluar grup Facebook PSM Jadi sementara rakan-rakan guru lain untuk isi ini sijil. Okey saya boleh ajukan soalan kepada cikgu Suhaili. Hello cik Suhaili. Ya yeah, ya yeah, saya dengar. Okey dah. Ada soalan daripada para penonton kita. Dia kata dia tanya, bolehkah persatuan inovasi dan R&D di sekolah berkolaborasi dengan PJSM untuk menghantar penyertaan dalam inovasi? Ah ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Sebab memang uh, sebenarnya bila kita lihat pelbagai uh, banyak universiti lah yang buat macam-macam event kan pertandingan event sekarang ni banyak universiti sebenarnya dah mula buat macam-macam event sebenarnya pertandingan dan banyak juga pelajar-pelajar yang join sekolah-sekolah yang join. Uh, kami ada PJSM adalah antara uh, persatuan yang akan buat program-program macam tu sebenarnya sepertinya kami buat GISC untuk... Uh, bangkitkan aku untuk develop student punya research skill buat project dan sebagainya kita ada buat STEMO pertandingan juga sebenarnya so PJSM ni antara badan-badan uh, yang menganjurkan pertandingan just memang tak ada masalah sekolah-sekolah nak join sebenarnya memang kadang-kadang yuran yang dikenakan pun memang kami akan pastikan yuran tu memang di bawah daripada kebiasaan lah macam tu lah sebab kami faham kekangan kewangan guru-guru dan pelajar-pelajar sebenarnya memang biasanya kalau kami buat program ataupun khusus kami pastikan yurannya memang yuran yang melampau murah lah macam tu, macam tu lebih kurang tapi yang penting tidak menjejaskan uh, akaun kewangan persatuan lah tu je ada lagi, soal, ada lagi soalan, ada uh... soalan. Okay. Adakah pertandingan YIC under PJSM? Oh okey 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 uh, uh, tidak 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 YIC yang Inventor Challenge tu memang bukan di bawah PJSM sebenarnya Okay. okey Jadi uh, ada apa-apa lagi Encik saya nak kongsikan sebelum kita menamatkan webinar patutnya pukul 3.30 tapi kita terlebih sedikit 10 minit apa-apa ha, ha, yang menarik hari ni memang, memang saya minta maaf lah sebab inilah kekangan teknologi sekarang ni banyak isu-isu tentang ialah eh cikgu-cikgu sekarang ni banyak yang nak berkongsi belajar secara online tapi ialah masalah tu masalah ni sebab kita tak tahu kekangan masing-masing kekangan untuk cikgu macam mana kekangan untuk ibu apa so sekarang ni kita dalam keadaan yang mana kita kena stay close lah memang saya nak, nak share kat sini Jadi, kita kena bersamalah dalam oh, dalam era pendidikan. Ha ah. -ha. Okey, okey. Betul betul betul. Baik, ah, saya tu dengar suara saya lagi. Ah uh, dengar dengar dengar. Okey, baik. Ah uh, saya ucapkan terima kasih kepada ah, uh, uh, satu lagi satu lagi nak. Ah uh, lagi. Okey, teruskan uh, Satu lagi saya nak nak cakap ah uh, Persatuan ini uh, yang tidak hanya berkisar tentang uh, subjek subject math dan sains sajalah sebenarnya mana-mana mana-mana cikgu-cikgu yang beraliran selain daripada math and sains pun memang boleh join sebenarnya banyak sangat impact yang kita boleh dapat sebenarnya ini baru, uh, bukan nak kata apalah, ini baru sebul setahun lebih lah, baru nak hampir 2 tahun sebenarnya perancangan kita memang panjang dan memang kita ada capability untuk buat pelbagai program sebenarnya sebab ahli-ahli kita memang ahli-ahli yang sangat passionate dengan education sangat, orang kata pun sangat ialah idola-idola semuanya semua ni, ikon-ikon negara semuanya cumanya sinergi yang kita perlukan untuk bergabung bagi menghasilkan sesuatu yang lebih hebat lah sebab uh, kita kena jadi satu tim untuk kita pergi lebih jauh lah ok itu saja. Terima kasih kepada Cikgu Gu Suhaili uh, sebelum saya menamatkan webinar kita pada hari ini webinar yang ke-18 Anjuran Cikgu Gu Get Certified uh, di mana kami menjemput Encik uh, Gu Sohaili selaku pengurusi Persatuan Guru STEM Malaysia untuk berkongsi berkaitan dengan PJSM dan meningkatkan okay, pembangunan hai. guru dan juga pelajar. Terima kasih Pakcik Sohaili Jadi sebelum saya menamatkan, ha, saya sekali lagi, saya ingin uh, tekankan di sini bahawa link kehadiran CJ kita pada hari ini adalah di bawah PJSM okay, Apa-apa info yang berkaitan dengan CJ, saya harap cikgu dapat ataupun para penonton boleh pergi ke info guru STEM Malaysia telegram yang sudah dikongsikan dekat dalam live chat dapatkan sebarang info yang berkaitan dengan challenge PJSM challenge yang telah Cikgu Sali beritahu dan juga berkaitan dengan sijil dalam masa tempoh 7 hari ya saya ulas sekali lagi sijil akan dikeluarkan dalam tempoh 7 hari saya tekankan sekali lagi sijil akan dikeluarkan dalam tempoh 7 hari saya harap dapat memberikan masa 3 hari untuk pihak PJSM selesaikan perkataan sijil dan dapatkan info berkaitan dengan BGSM di Telegram di channel Telegram. Okey, mungkin okay, kata-kata sebelum betul-betul kita tamatkan webinar kita kali ini pada Cikgu Suhailly Pertamanya terima kasih kepada Cikgu Nakit dan Cikgu Yu serta tim CGC Ini pertama kalilah saya <guluh> live uh, webinar ni ialah walaupun pengurusi STEM tapi tak adalah teknologi sangat <tell> terima kasih kepada tim-tim CGC dan juga rakan-rakan guru yang lain kena tahu satu perkara lah jika kita pendidik selamanya lah kita pendidik tapi cumanya kalau zaman era PKP ni diharap kita dapat ubah mindset kita kita capai sesuatu KPI yang dapat dicapai walaupun semasa PKP Setiasalah cari-cari ilmu yang lain, bukan hanya ilmu yang sedia ada Tapi ilmu-ilmu yang dapat dimanfaatkan bersama pada masa akan datang So jangan lupa nak sharing macam-macam lah So itulah kami PJSM uh, walaupun sedikit ahlinya Tapi semangatnya sangat-sangat uh, membara Terima kasih kepada Encik Suhali Okay ini memang kali terakhir saya kongsikan link sijil, uh, link kehadiran saya bagi masa uh, dalam 2 3 minit untuk rakan-rakan dulu -rakan saya tengok di live chat tiba-tiba ada yang bertanya berkaitan dengan link sijil saya rasa daripada tadi uh, admin sudah kongsikan di live chat dan juga saya sudah kongsikan di skrin anda kita okay, tengok sekali lagi saya akan ulas sekali lagi sijil akan link akan ditutup pada pukul 4:30 petang hari ini uh, dan selepas itu tiada apa-apa yang berkaitan dengan link sijil okay, ini adalah link sijil saya saya rasa kira dalam 1 minit pun boleh dan juga cikgu uh, admin juga akan kongsikan dalam live chat. Okey, apabila sudah dapat, cikgu boleh uh, isi kod webinar itu PGSM1104. Okey. Kod webinar PGSM1104. Saya ulang sekali lagi. Saya rasa dah banyak kali dah saya sebut benda yang sama. Sijil akan diberi dalam tempoh 7 hari. Ya, dalam tempoh 7 hari. Okay, jadi uh, dalam live chat saya ada tengok ada ucapan terima kasih daripada rakan-rakan uh, penonton, rakan guru. Terima kasih saya ucapkan juga kepada anda yang menonton dan sama-sama uh, bagi pihak CGC uh, atas uh, ucapan anda. Dan saya mewakili diri saya dan juga CGC. Saya minta maaf kalau saya ada kesalahan bahasa dan ada tersilap kata mengurus hati dan juga sebagainya ah uh, yang yang baik itu datang daripada Allah dan buruk itu datang daripada kelemahan saya sendiri yang kurang ilmu iman dan amal. Jadi uh, saya rasa sampai di sini sahaja webinar kita pada hari ini. Uh, terima kasih banyak kepada Cikgu Sahili. Ya yeah, terima kasih di terima kasih. PSM Okey apa-apa pun boleh Okay, berkaitan PSM anda boleh dapatkan info di info Telegram, info channel Telegram ataupun di Facebook. Ah uh, boleh dapatkan info di uh, di Facebook juga. Dan juga untuk cikgu get certified anda boleh uh, scan QR code ini apa-apa boleh rujuk di uh, di uh, blog pendidikdigital.my di Facebook juga pendidikdigitalmy Twitter pun juga ada pendidik digital dan juga sekarang ini CGC sedang live melalui YouTube channel pendidikdigitalmy. Jadi sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak atas sokongan anda semua dan saya minta maaf sebarang kekurangan dan kesalahan daripada pihak saya jadi uh, sebelum itu ini adalah untuk webinar pada esok hari iaitu webinar yang terakhir untuk fasa ketiga pengenalan kepada Minecraft Education Edition yang akan disampaikan oleh Cikgu Azrul MI Expert daripada MRSM Merbuk dan akan uh, di uh, dimoderatakan uh, oleh Cikgu Goh iaitu admin CGC ini untuk esok eh? jadi uh, CGC akan berjumpa anda pada esok hari pada masa yang sama 2.30 petang dengan tajuk pengenalan kepada Minecraft Education uh, Edition Jadi terima kasih lagi. Terima kasih sekali lagi kepada anda semua. Uh, saya minta maaf banyak sebarang kesalahan kesilapan saya dan daripada, daripada daripada teknikal. Jadi terima kasih Cikgu Salih. Assalamualaikum. Ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, bye-bye semua. Jumpa lagi. Jumpa lagi.